Hello, can I sit down? Alam Melayu. Melayu lah. Oh, nak Cina tadi. Don't get me hanging. Don't get me hanging. Oh, okay, okay, okay. Baik, baik, baik. Sila. Sila, sila. Minum lah, minum. Saya baru boleh minum tadi. Ni apa? Apa ni asal mana? Oh, buah asal Kelantan. Kelantan, Kelantan ni? Oh, Kelantan. Bang, sini pun ada satu Kelantan juga. Oh, iya tu? Tapi dia Kelantan Lane. Saya hari-hari dispatch hantar sana. Omo kerja Vespa. Oh. Apa? Vespa. Saya tak bawa Vespa bang, saya bawa ada exact ke? Vespa, Vespa. Oh, dispatch. Ha. Vespa, Vespa. Sampak. Ni apa? Mu asal Singapura ke? Singapura lah. Oh, ori ni. Ori, ori. Ori, ori Singapura. Oh, ya lah, yeah, betul betul. Lahir sini, saya lahir sini. Ha, oh, lahir sini. Betul oh. Betul betul betul. Oh. Saya orang Singapura lah. Ni abang ni Kelantan. Ha, ya. Asal Kelantan. Ha, yalah. Ini kampung eh. Ha. Eh, rumah kampung abang kayu ke batu? Eh, nama pun kampung ke. Kayu lah. Kampung tu rumah batu jarang nampak tu. Best abang punya kampung. Eh, seronok. Beza duduk bandar ni. Beza. Kampung tu lagi seronok lah. Kenapa kamu tanya? Abang tak rindu ke? Eh, mana duk rindu. Kampung tu macam-macam ada. Banyak penangis sana tu. Cerita sikit bang. Kalau abang cakap banyak kenangan, cerita sikit. Nak tahu ke? Nak lah, dah tanya. Mesti nak tahu. Okey. Habis ada pen, pen. Pen. Benda pen. Pen. Kok tulis tu. Oh. Pen. Haa. Takat lah pen. Bengong tu. Tengok bang. Saya pen tak ada. Marker dia bang. Ah, tak mengapa pen. Haa. Gasak boleh lah. Nak buat apa pen ni? Haa. Haa. Tengok lah. Ni. Haa. Ini rumah hamba. Depan rumah ada lam eh. Sapa ke jalan keluar. Haa, baik dah. Okey, ke kanan lamai tu, pokok banyak. Pokok yang buai ada. Pokok nyok pun ada. Kelapa lah, nyok tu kelapa. Haa, pokok pisang pun ada. Haa, pokok pau pun ada juga. Haa, bawah pokok pau tu, okey, ada gerai. Haa, gerai. Mu tahu tak gerai tu gapo dia? Gerai. Haa, gerai. Gerai. Tak tahu ni. Tak tahu ni. Eh, gerai apa lah? Alah, licil dah gemuk ni. Oh, tahu bang, tahu bang. Tahu dah tahu. Ha, apa dia? Gerai tu amben. Ah, oh, betul betul. Bawa pokok mangga tu eh. Ah, betul. Betul. Betul betul. Pandai aku ni. Okey, okey. Tapi tu hok depan. Hok depan rumah. Ha, ni hok belakang rumah pula. Hok belakang pula ada benda. Benda? Benda. Apa ke benda? Benda tu. Benda tu sawah, sawah. Oh, sawah. Ha. Cakaplah sawah. Benda, benda. Belakang sawah tu
aduh, jalan kecil. Tapi jalan kecil tu ada sungai. Sungai air jernih. Hok mari dari air terjun. Oh, jadi mu bayangkan. Ada air terjun, ada sungai, ada sungai benda. Memek cantik oh. Eh. Mu duduk Singapou ni. Tak ke tak beh. Ambo tengok. Bangunan tinggi. Jalan busi. Negara maju. Tak ke tak seronok. Ke gua no duduk sini. Macam mana? Ah, gua no. Gua no duduk sini. Duduk Singapou. Ni bang. Cuti-cuti nanti tu mari kata. Eh, okey juga bang. Boleh nanti abu bawa sampai jalan-jalan. Oh, tu baik tu, baik tu bang. Itu mari semua. Eh bang. Ni dekat Kelantan tu tak ada ke anak saya yang lalu bang? Mereka main lah dia. Mana boleh tak ada. Kelantan tu terkenal tau dengan Cek Mac Molek. Kena, kena, kena ni Nilofa. Dia Kelantan. Kelantan.